Mari lihat dan dengar. Sulalatus Salatin Bab 2, Asal Raja Minangkabau dan Tanjung Pura. Dalam lipatan sejarah Melayu, ada satu kisah. Satu kisah yang bukan calang-calang sebab ia membentuk takdir sebuah bangsa. Ini adalah sebuah legenda tentang kuasa ilahi, sumpahan misteri dan satu janji. Janji yang dipegang teguh antara raja dan rakyatnya. Cuba anda bayangkan apa yang seorang raja akan buat kalau ada satu sumpahan pelik yang menghalangnya daripada berkahwin. Ha, ini bukan sekadar tak jumpa calon. Setiap kali dia pilih seorang wanita, esoknya wanita tu kena penyakit kulit yang misteri dan teruk. Inilah dilema besar yang dihadapi oleh raja dalam cerita kita ni. Jadi, jawapannya ada dalam sebuah legenda purba. Legenda tentang kuasa ilahi, penyakit misteri dan satu janji yang bakal menentukan nasib sebuah negara. Dan anda kena tahu, kisah yang kita nak rungkai ini bukan sekadar cerita dongeng tau. Ia sebenarnya adalah asas kepada perjanjian sosial antara pemerintah dan rakyat dalam budaya Melayu. Semuanya diceritakan dalam Sulalatus Salatin atau yang kita kenal sebagai Sejarah Melayu. Baiklah, kita mulakan cerita kita di sebuah tempat yang sangat istimewa, Bukit Siguntang. Dari puncak bukit inilah takdir beberapa kerajaan besar di rantau ini mula tercorak. Bayangkan, di Palembang, seorang pembesar tempatan bernama Demang Lebar Daun terjumpa tiga orang putra di puncak Bukit Siguntang. Tapi eh, ini bukan putera-putera biasa. Keturunan mereka ni dikatakan bersambung terus kepada Iskandar Zulkarnain. Boleh bayangkan tak betapa gemparnya keadaan masa tu? Berita tentang kemunculan ajaib ni tersebar macam api sebagai tanda ketibaan pemerintah yang sah yang berdarah dewa. Dan kemunculan putera-putera ni bukan setakat menggemparkan Palembang saja. Tak. Ia sebenarnya jadi titik permulaan kepada dinasti-dinasti diraja yang baharu di seluruh alam Melayu. Tak lama lepas tu, utusan dari negeri-negeri jiran pun sampailah ke Palembang. Ada dari Minangkabau, ada dari Tanjung Pura. Rupanya, kedua-dua negeri ini perlukan seorang raja. Jadi, mereka datang terus jumpa Demang Lebar Daun untuk memohon salah seorang putera yang mulia ni untuk jadi pemerintah mereka. Jadi, Demang Lebar Daun pun setuju putera yang sulung, Sangsi Perbah, dihantar untuk menjadi raja di Minangkabau. Yang kedua, Krishna Pandita, ditabalkan jadi raja Tanjung Pura. Manakala putera bongsu, Nila Utama, ha, dia kekal di Palembang untuk memerintah di sana. Okey, kita fokus setejap dekat Minangkabau. Dekat sana, sesuatu yang luar biasa berlaku. Pemerintahan sanksi perbani penuh dengan keajaiban. Diceritakan, pokok jelatang yang miang tu, yang gatal tu, diubah menjadi tiang istana yang megah. Dan yang paling hebat, hanya keturunan baginda saja yang boleh bersandar dekat tiang tu tanpa rasa gatal sikit pun. Dan ada lagi, pagar istana pula dibuat daripada batang ruyung, sejenis pokok palma yang sangat keras. Dan dari sinilah inilah asal-usul nama kerajaan Minangkabau yang sangat terkenal tu, Pagaruyung, nampak tak? Legenda ni bukan sekadar cerita, ia terus hidup dalam nama sebuah kerajaan yang benar-benar wujud. Okey, sekarang kita kembali ke Palembang. Ingat tak Putra Bongsu, nila utama? Dia sekarang dah bergelar Seri Teribuana, tapi baginda sedang hadapi satu masalah yang sangat peribadi dan sangat pelik macam ni ceritanya Seri Teribuana ni terperangkap dalam satu kitaran yang aduh sangat mengecewakan Baginda nak sangat berkahwin tapi setiap kali seorang wanita bangsawan dibawa ke kamar peraduannya esok pagi wanita tu mesti akan kena satu penyakit kulit misteri yang dipanggil kedal benda ni jadi lagi dan lagi dan lagi sampai satu tahap, dah tak ada lagi anak-anak bangsawan di Palembang yang boleh dipersembahkan. Habis dah. Disebabkan ni, Sri Teri Buana jadi sangat sedih dan putus asa. Baginda dah tak nak keluar jumpa pembesar-pembesar. Sebaliknya, baginda kurungkan diri dalam istana. Dan di sinilah watak demam lebar daun kembali jadi penting. Bila dia tengok rajanya murung macam tu, dia tahu dia kena buat sesuatu. Sebagai seorang pembesar yang sangat setia, demang lebar daun ni risau tengok keadaan rajanya. Jadi, dia pun masuk mengadap nak tahu sangat apa sebenarnya punca kesedihan Sri Teribuana. Dan dia dah nekat. Apa pun masalahnya, dia akan selesaikan. Dan inilah saat yang paling genting dalam cerita ni. Demang Lebah Daun membuat satu ikrar taat setia yang mutlak. Dia kata, "Apa saja yang tuanku kehendaki walau nyawa kami sekalipun kami akan persembahkan. Ini bukan janji main-main. Ini adalah sumpah taat setia yang tak berbelah bahagi." Okey, bila janji yang begitu berat dah dilafazkan, barulah Seri Tribuana rasa yakin untuk menyuarakan hasratnya yang sebenar. Satu permintaan yang bakal menguji kesetiaan Demang Lebar Daun sampai ke tahap maksimum. Jadi, apa sebenarnya rahsia besar sang raja ni? Fikirkan, lepas dari tawarkan segala-galanya termasuklah nyawa rakyat, apa lagi permintaan yang mungkin buat baginda teragak-agak nak cakap? Dan inilah jawapannya. Raja tak minta harta. Raja tak minta takhta. Baginda meminta sesuatu yang paling, paling peribadi bagi demang lebar daun. Anak perempuannya sendiri. Wan Sendari yang kabarnya cantik, tiada tandingan. Permintaan ini bukan sekadar lamaran kahwin biasa ya. Ini adalah ujian mutlak terhadap janji yang demang lebar daun baru je lafazkan tadi. Inilah dia. Detik penentuan di mana hubungan antara pemerintah dan rakyat akan dibentuk semula menjadi sebuah perjanjian sosial atau wadat yang baharu. Tapi, cerita ni tak habis kat sini. Permintaan ini membawa kepada sebuah perjanjian yang agung, sebuah wadat antara raja dengan rakyatnya. Persoalannya, apa syarat-syarat dalam perjanjian itu dan yang lagi penting macam mana perjanjian purba ni masih lagi membentuk hubungan antara pemimpin dan rakyat dalam dunia Melayu sampai ke hari ini?